guys. Kau buka apa tadi? Abang Rizman, Mas. Bang. Lighting, aduh. Lighting tak memberangsangkan lah. Apa ni? Kau buka apa tadi? Abang tak pernah ke live? Tiap kali buka IG nampak live. Maksudnya kau buka IG je abang live. Salah kau lah. Kau salah abang. Ketupat. Dah singgah. La ilaha illallah. Bang, tak habis raya ni bang. Tak habis raya ni bang. Rendang daging, wow, dahsyat. Kalau dosa ada asap. Halo, asap apa tu? Asap ukut lah, gila. Takkan asap mucun kat mulut. Kita berjumpa. Ui, dia pepat dengan rendang daging. Dah makan awal-awal lah. Tak surprise lah. Main mecun ni. Siapa tengah main mecun? Buat live tengok, saya nak tengok. Abang akak tengah tengok live Halong ni. Allah. Bang, kita ni bang nak start program takbir raya ni bang. Allah Akbar. Asap mucun, asap mucun. Biro usahawan kita, Abang Don ada tu. Guys, ucap hari raya. Selamat hari raya kat dia, guys. Di hari tadi lepas maghrib tadi tidur, guys. Okay lah ni. Siapa nak bising ni? Malam ni jadi tu dapat tu. Jadi kita buat sejadinya, insyaAllah. Kita tunggu Mawi masuk. Memang tu. Assalamualaikum. Dah, singgit. Hey. Assalamualaikum. Muka ni. Muka je ni. Tak tahu. Main, guys. Dia tak bersedia nak ucap raya, guys. Dia tak bersedia untuk mengucapkan selamat hari raya, guys. Ringgit satu, main. Aidilfitri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini. La ilaha illallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama siapa? Ha? Nama siapa? Yana. Umur berapa tahun? Hah? Umur berapa tahun?
Eh bang. Hai, nak apa budak? Mak ayah bang. Lagi? Mak ayah bang. Lagi? Apa tengok apa tu? Lah itu je. Kau ada kutuk? Kau ada kutuk abang kat belakang tak? Apa? Ada kutuk abang kat belakang tak? Nak tanya apa? Ada kutuk abang dekat belakang tak? Tak ada. Betul? Haa. Haa, bagus. Kat mana tu? Nah. Kat mana tu? Dekat Kelantan. Kelantan. Kelantan kat mana? Kampung-kampung. Tahu Kelantan aku. Tahu Kelantan tu belah mana. Apa nama tempat? Hah? Apa nama Kelantan tempat-tempat lah kat mana? Hah? Kemubu Dabung. Apa-apa bu? Masak boh. Lain seketul dua boh. Lain seria tu. Lain seria. Seria dua. Kita tengok kerja sangka. Dia memang ikut kita punya live ni daripada awal PKP. Daripada tak ada nama Rukun Tetangga Cyber ni sampai wujud ni nama Rukun Tetangga Cyber ni. Fejal! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak pun sama lain seketul ni. Eh, apa hal ni? Okey, okey. Okey, okey, okey. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Mana tu? Mana tu? Saya dekat USJ. Oh, tak balik. Gaya ke? Dengan family ke ataupun seorang-seorang? Eh, tak ada. Bekerja. Dia apa? Ya, jaga taman ni lah. Kawasan taman rumah sewa. Pula. Family kat mana? Macam mana? Family kat mana? Dekat USJ 1, pinggiran. Tahu, family kat mana family? Family Sungai Besar. Sungai Besar Perak eh? Sungai Besar Selangor lagi. Oh, Selangor. Okay. Sempena, okay, long. Sempena kesempatan satu Syawal ni, apa yang awak nak cakap? Okay, kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat hari raya kepada semua kaum muslimin yang berada di Malaysia, rakan-rakan, sahabat andai. Sekejap lah. Lagi-lagi. Okay. Allah Akbar. Okay, lepas tu, terima kasih long sepanjang long buat Rukun Tetangga Cyber ni jadi peneman hidup kami semualah. Dan bersyukurlah belajar dalam kita tak tahu apa-apa kan. Sikit sebanyak Rukun Tetangga ni memberi manfaat pada semua orang. Saya boleh dikatakan apa orang kata setia menengok. Awak walaupun yang saya perhatikan, walaupun kadang-kadang saya tak membalas, saya perhati ahli-ahli yang aktif, ahli-ahli yang ada akal, ahli-ahli yang support tanpa belah bagi kan. Kadang-kadang ada juga ahli-ahli yang masuk just untuk happy-happy je. Tapi saya nampak awak apa je yang kita buat challenge pun awak tengok. Walaupun awak tak involve, awak tengok kan. Awak support. Itu pun satu rahmat lah untuk kita orang. Sebab artis ini bukan untuk saya lah. Bukan untuk kepentingan saya, tapi untuk kita punya kepentingan. Dalam masa PKP ni masing-masing pisang kat rumah, tak ada tahu buat apa kan. Betul. Daripada yalah, tengok kipas pusing kan dekat siling tu, saya selitkan lah. Saya cuba kumpulkan ramai biru-biru yang nak bagi sesuatu lah kan. Macam betul. Mawi, biru kerohanian, lepas tu ada Safi Rahim, biru sukan, biru pemotoran ada Syarul Yuzi, biru usahawan kita ada Abang Rizman ataupun Abang Don. Lepas tu kita ada biru keselamatan juga dekat dalam ni, merupakan anggota BDRM. Kita ada biro komunikasi. So benda ni memang kita kumpul dulu, plan up dia selepas ni. Tapi dalam masa challenge ni kita susun sikit-sikit pun kita dah nampak banyak kita belajar. Kan? Saya pun nak ucapkan terima kasih juga dekat awak
saya minta maaf juga, maaf saya batin kalau kata sepanjang live daripada awal kita PKP ni sampai sekarang ni ada buat awak tersinggung ke, tersalah cakap ke kan. Semua yang baik tu semua daripada dia, yang tak baik tu semua kadang-kadang saya terlepas pandang. Maaf saya batin. Tuan, kami wakilkan untuk semualah rakyat Malaysia yang menengok live ni kan. Terima kasihlah kerana apa abang, lepas tu abang Mawi sanggup apa orang kata memberikan masa untuk kita orang kan. Walaupun kita tahu masing-masing sibuk, walaupun dengan keadaan PKP, tapi masing-masing pun ada keluarga kan. Tapi terima kasih banyak-banyaklah. Bersyukur sangat-sangat biru-biru kita yang orang kata baik hati untuk apa sharekan benda-benda yang baik. Saya momen saya yang paling saya tak boleh lupa bulan puasa lah. Bulan puasa kita dapat walaupun 4 hari, 5 hari kita dapat sekurang-kurangnya kita get involved untuk pengagihan sahur daripada duit-duit korang ni, tak sikit banyak pun kita dapat, kita dapat share rezeki tu. Macam saya, bukan duit saya tapi saya dapat share infakkan tenaga dengan tim-tim daripada JB, ada daripada Terengganu, KL punya tim. Baru nak masukkan lebar kepada negeri lain, masa tu kita dah ada kurang kan, peratusan tu. Jadi kita berhati-hati tu. Okey, Pak Pejal, okay. Moga banyak raya awak bermakna tahun ni. Walaupun awak dengan tugas, harap raya janji kita nak happy je, kita sambut. Satu lagi tu nak request, apa malam tu ni saya apa? Nak join untuk Talbih Challenge tu boleh? Boleh. Saya pin awak je. Saya pin awak je. Assalamualaikum. Janji awak request je tau, request BC tu. Nanti senang saya tengok nama awak ni. Okey, baik lu. Terima kasih. Alright. Assalamualaikum. Okey, Jan. Salam Aidil Fitri, Wak Azim Batin. Assalamualaikum. Sama-sama, 00. Right. Okay, tu antara lah antara ahli yang aktif yang saya boleh dapat tengok kemunculan dia tiap kali live, mesti dia ada, walaupun dia tak involve tapi dia support dia best. Ni tak involve, dia tanya yang kena macam banyak lah yang nak buang-buang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alamak, ini dah bersedia untuk ni ke apa? Ha? Tabir raya? Tak ada lah, saya kemas bilik je tadi. Oh ya, yeah. Ada niat nak cuba lah kejap lagi? InsyaAllah tu, sedang lah. Eh boleh, hadiah best babe. Baik, insyaAllah. Hadiah best. Boleh roja. Kita pun nanti eh, sekejap lagi eh. Tak sangka pula, asyik ingat tak asyik tadi. Okay, ada apa-apa pun nak cakap tak? Sempena idea ya, fikir ni. Selamat Hari Raya lah kepada semua. Okay. Saya pun ya Alung pun terima kasih lah buat ni. Saya pun start daripada One betul lah. Betul. Join Alung semua. Betul. Ini kira seronok lah. Saya pun tak jadi family pun, kan. Jadi family. Saya pun nak ucap terima kasih juga awak layan live daripada 18 hari bulan tu sampailah sekarang ni, daripada sama, 12 sama-sama lah. Sampai pagi yang kadang kan, kadang kita menyakat sama sendiri, kadang kita menyakat orang. Tapi dalam menyakat tu, saya cuba selitkan sedikit yang boleh dapat manfaat untuk kita sama-sama. Bukan untuk saya, untuk kita sama-sama. Saya pun dapat saya juga kan, juga. Kita ulang gaji. Ya, masa Mawi buat mengaji semua, saya nak ajar memang saya segan. Jujur lah cakap memang saya segan, tapi... Apa sahaja segan? Tak, agak belajar. Jangan segan. Segan apa, sebab bukan apa, saya... Okeylah, ni beritahu lah. Saya pun daripada kecil memang tak pernah sekolah agama. Saya sekolah kapir lah. Jujur cakap saya sekolah kapir daripada kecil. Itu belakang cerita. Yang penting, jangan cerita kita ni, permulaan kita macam mana. Pengakhiran betul kita lho. Tu, kita nak belajar ke tak? Tapi kalau awak dah terbuka hati untuk tengok dulu tu pun dah terbuka lah tu. Tak apa. Pelan-pelan nanti lama-lama lagi. Sambil belajar. Sebab Mawi pun plan memang nak buat kelas mengaji kita online. Kita tengok macam mana yang kita nak. Okay, sekarang ni dua orang je kan kat live ni kan. So maybe siapa yang betul-betul nak join nanti, kita akan buat account kan, boleh Zoom ke apa, boleh banyak-banyak kan. Kat situ. Biarlah hackers nak hack dengan kita punya tu, kita mengaji dia nak hack apa. Biarlah layan. Ah kan. Jadi insya-Allah lah. Kalau awak nak, nanti kita plan. Kita plan sikit-sikit. Ini kita buat takbir raya pula, takbir raya challenge sikit-sikit. InsyaAllah. Okay. Ada apa-apa lagi awak nak cakap? Tak ada apa. Semua selamat hari raya je lah. Maaf saya batin kalau ada saya buat silap ke dalam ni. Saya minta maaf lah. Tak adalah.
janji kita nak berubah. Semua orang buat silap. Janji kita akur kesilapan kita, itu pun dah cukup dah. Ni saya nak panggil awak apa ni? Saya, nama saya Andrian. Okay. Oh, Andrian eh? Orang selalu panggil Ryan je lah, Ryan. Senang sikit, Andrian susah sangat nak sebut. Oh, dahsyat. Okay, Ryan. Maaf saya batin. InsyaAllah ada rezeki nanti kita jumpa. Okay, insyaAllah. Assalamualaikum. Thank you. 0-0 lho. Sama-sama, 0-0. Alright. Baik. Okay, nampaknya Mawi dah muncul. Mawi dah muncul eh. Mawi dah muncul. World. Abang World kita, ayah kita dah muncul. Ayah kita dah muncul, guys. Assalamualaikum, ya bakal jenazah. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, apa khabar semua tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita sudah masuk satu Syawal. Jadi sepenuh hari raya ni saya ingin mengucapkan selamat hari raya buat semua. Ramadan sudah meninggalkan kita. Tapi tak payahlah berduka, tak payahlah bersedih. Relax je. InsyaAllah banyak umur, tahun depan jumpa lagi. Ramadan. Yang paling penting sekali, kan? Yang paling penting sekali, apa amal kebajikan yang kita buat dalam bulan Ramadan tu, bulan lain pun kita teruskan juga. Betul. Bulan Syawal pun kita kena sedekah. Bulan Syawal juga kita kena sembahyang. Sama. Jangan hanya bulan Ramadan ya, kita nak buat baik. Jadilah hamba Allah, bukan hamba Ramadan. Kau. Okay. Stepi. Long, selamat raya. Ya. Sama we. Ni hadiah aku lah tahun ni. Kerja sambil dapat tengok dia ni. Tu dia. Tahniah. 5 bulan dia tak dengar. Dia tak dengar, tak apa. Ha. Daniel. Hai. Hai apa? Merry Christmas. Assalamualaikum Daniel. Waalaikumsalam. Yes. Macam mana Daniel jumpa papa, okey? Okey. Best. Dah lama tak jumpa papa kan? Jadi Daniel buat apa kat papa tadi? Rahsia lah. Bila jumpa tu buat apa? Rahsia. Daniel suka cium kat mana? Bahagian kat papa tu, bahagian mana Daniel paling suka cium? Rahsia juga. Ha? Rahsia? Mesti ada satu tempat Daniel suka cium. Kat mana? Pipi lah. Pipi? Okay. Ini yang aku punya ketiak. Ketiak suka? Ketiak aku. Kalau aku tidur kan. Kalau dia baring sebelah. Ketiak aku dulu lah. Benda lah dia. Okay tu. Daniel puasa penuh tak? Puasa? Penuh? Penuh babe. Sebab RM300. Siapa bagi RM300 tu? Wah, hadiah RM300. Asyad. Asyad. Itu baru duit Daniel. Pahala belum tengok lagi. Pahala barang banyak. Tak terkira. Duit tu nampak. Pahala tak nampak. Tapi banyak. Daniel tak nak cakap apa-apa raya-raya ni kat Abi. Hari raya. Biasanya buah cakap apa? Selamat raya. Lagi? Selamat raya. Yeay, kita dah menang. Okey. Maaf saya dah matiin. Kita dah menang puasa. Dah habis kan? So, hari ni, malam ni, besok kita menang lah. Kita kena gembira. Kita kena raikan kemenangan kita. Tak kemas pun hari ni. Belum. Kejap lagi kemas lah. Biar awak sibuk kat luar ni kenapa? Papa yang sibuk.
Bila buat pasu? Bila? Ha, eh, itu lah baru minta maaf. Aku tak ada duit raya tahun ni. Tak apa. Raya bukan pasal duit. Duit raya. Tapi eh? Raya betul. Raya bukan duit raya. Daniel, raya. Daniel boleh takbir raya tak? Ah. Boleh takbir raya tak? Takbir raya. Dia kata kan dia dah lupa sebab apa? Sebab apa lupa? Raya setahun sekali bah. Betul lah tu logik kat tu. Cuba sekali cuba je baca. Cuba ikut Abi. Ikut Abi. Okey, ikut Abi tak boleh. Okey, Abi start dan dia ikut. Okey Daniel. Boleh. Okey. Okey, jom. Okey Daniel. Okey. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Tiada Tuhan melainkan Allah. Allah Maha Besar. Allah yang Maha Besar. Allah segala kepujian. Oh, ni nak kena ikut ke? Saja je. Aku tak boleh ikut, tak boleh ikut, tak ikut tu. Tak kisah. Yang cuma... Maha Besar tu boleh ikut lagi. Bila dah sampai dekat dia kepujian tu kan, tunggang langgang. Kita biasa tak habis raya, tapi kita tak tahu maksud. Biasanya kita ikut-ikut kan. Tapi itulah mucun. Maksudnya. Memucun. Mucun. Oh, mucun. Oh. Macam berperang ah. Berperang. Dahsyat. Okey. Apa nak? Tak ada kerja. Okey. Okey Daniel, bye Daniel. Bye. Okey. Okay. Pergi tengok kat dalam. Handphone tu. Pergi tengok handphone tu. Okey. Alright. Terus kau tengok dia tetap interframe juga. Interframe juga. Dia tahu ambil frame kan. Dia tahu dah frame ni kat mana boleh muncul. Aduh, pening lah budak ni. Okay, Mi. Untuk surah lazim kita dah tahu dah syarat-syarat penyertaan dia. Ya. Yeah. Kalau untuk takbir raya challenge ni dia punya syarat-syarat dia apa, Mi? Okay. Dia sama juga. Sebab kalau dalam takbir ni, kan, kita tengok sebutan dia pun tetap dalam bahasa Arab. Betul. So, jadi dari tajwid pun kita ambil kira juga. Sebab dia masih ada lagi hukum tajwid. Dalam tu dah ada hukum tajwid. Dan betul. Kelancaran juga ada markah. Kemudian, kalau lagu tu, kita memang lagu, memang kita akan, takbir raya ni lagu yang biasa lah kita dengar. Manalah tahu malam ni tiba-tiba ada orang tak habis lagu lain kan? Mungkin dia rare lah. Mungkin dia akan jadi rare lah kan? Tapi biasanya takbir raya ni bila kita dengar macam ni, kita dah tahu dah takbir raya macam ni lagu dia. Dan juga penampilan lah. Dan malam ni kita buka untuk lelaki saja. Orang perempuan kena tengok saja. Dia tak boleh join konten ni tapi dia boleh tengok lah. Tak boleh. Sorry to say lah. Haa. Sorry to say lah, memang tak boleh. So, kita akan buka, Long.
InsyaAllah sampai sekarang ni 9.40. Kita buka sampai 10.30 atau 10.40 gitu. Kita tengok berapa ramai yang kita boleh dapat peserta daripada dalam masa 1 jam tu. Sebab selepas itu kita akan terumumkan pemenang dia. So semua yang join akan dapat hadiah misteri. Dan 1, 2, 3, kita ada sponsor. Kita ada hadiah yang ada kawan kita sponsor. Nanti kita cerita hadiah-hadiah apa. Baik punya. InsyaAllah. Lain macam. Okay, long. Okay. Ada yang minta? Kebiasaan ada lah, Wi. Kalau untuk kesilapan takbir raya ni, yang kebiasaannya berlaku, Wi. Yang kau selalu dengar lah. Pak mana, Wi? Okay, kebiasaannya pada hukum tajwid dan juga pada sebutan. Pada sebutan. Yang banyak yang kadang-kadang mana? Lari. Yang mana? Yang part-part mana okay. Biasanya? Okey, contoh dekat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Itu semua biasa. Okey. Dia akan sangkut biasanya dekat walillahil hamd. Hamd. Hil hamd. Dia ada de belakang tu sebab dia ada qalqalah, dia ada huruf dal kat situ. Kalau ikut hukum tajwid. Itu satu. Ini biasa. Orang sebut ilham. Ada yang ilham. Ada juga. Itu yang biasa. Lepas tu kalau kita masuk yang part chorus tu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asir. Biasa kita wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah sadaka wa'dah wa nasara abdah wa nasara abdah wa nasara abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzab wahdah. Ni kebanyakan sebutan-sebutan tu nak kita nak kena perbaiki lah kan. Lalu macam tu. Okay? Baik. Nampak gayanya kita dah ada dah peserta pertama, Wi. Lelaki lah. Okay? Boleh? Dia tak payah demo-demo dah. Ni Mawi dah tunjuk demo. Kita nak korang buat. Okay. Cepat habis. Long? Long? Okay. Kita kita rengkaskan kita punya takbir ni. Okay. Kita masuk yang Allahu Akbar. Kalau ikut ni betul-betul 3 kali. Betul. 3 kali kan. So kita tak ambil masa yang lama. Dia boleh dekat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sekali kan, Long? Sekali. Betul. Dia ulang lagi sekali. Dia 2 kali je. 2 kali je. Dua kali. Lepas tu dia terus masuk chorus. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Dia terus masuk situ. Alright. Yang ketiga okay, tu masuk Allahu Akbar kabira Yang ketiga tu masuk situ. Kita ringkaskan lah. Selamat Hari Raya semua dari Aussie. Daripada Australia. Serius ah. Mana? Australia? Australia. Australia. Aussie tu kira overseas lah kan. Tapi tak tahu kat mana kan. Australia. Okay. Suara tak sedap tak apa ke, Wee? Dia kata. Boleh. Dia bukan kira suara sedap. Okay, Wee. Jom. Kita terus bersama jom. Peserta pertama. Baik. Cantik. Silakan. Bismillah. Bagus lah. Orang ni. Nampak. Berani je. Baik, kita bersama Luqman Mukri. Luqman Mukri. Harap-harap lain tak singgit lah. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Jangan buat hal. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, Rahman. Macam apa yang okay esok? Dah prepare semua dah? Dah siap dah. Kita simple je. Antaranya apa? Antaranya baju raya biasalah. Memang beli siap-siap dah. Lepas tu kuih raya semua beli je. Lagipun raya kat rumah je kan. Okay Man. Okay. Awak boleh mulakan, saya tutup komen dulu. Awak boleh mulakan dulu eh. Okay. Okay, perkenalkan diri, umur dari mana? Macam biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Luqman Mukri, berumur 18 tahun, menetap di Gambang, Kuantan, Pahang. Okey, saya mulakan ya. Okey, boleh. Bismillah. Auzubillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddin. Walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah, sadaka wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundah, wa hazamal ahzab wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Okay, long. Okay. Alhamdulillah. Terima kasih long. Saya nak ucapkan selamat Hari Raya. Maaf zahir batin. Kalau ada salah silap, minta ampun, minta maaf. Dan di sini saya ingin mengambil kesempatan sedikit. Followlah IG saya sebab saya pelakon baru, pelakon ekstra. Okay. Jadi support saya. Lepas tu saya nak kepada anda rakyat Malaysia yang berada bersama dengan family. Please, apa ni? Please be tolong nice. Respect. Tolong minta maaf elok-elok dengan mak ayah sebab ada orang yang tidak pernah merasa kasih sayang mak ayah yang sebenar. Kita maksudnya, alhamdulillah. Awak okey. Ada. Saya tak pernah lagi jumpa mak ayah sebenar. Eh? Jadi kenapa? Saya anak angkat. Jadi okay, tak tahu di mana mak ayah saya yang sebenar. Itu sajalah. Selamat Hari Raya. Maaf zahir batin. Kami assalamualaikum. Semoga satu hari nanti awak jumpa ibu dan ayah awak. Sebab tu saya ambil cita-cita saya sebagai pelakon. Sebab senang saya nak cari dokumen-dokumen ayah bila kita ni gelaran pelakon. Mungkin juga di situ. Jangan tunggu macam mungkin tu. Mungkin di situ. Sampai bila nanti tak, awak tak dapat jumpa? Tak sebab lah. Kita... Sebab kalau saya tak ada nak katalah kalau awak jadi pelakon eh. Awak jadi pelakon. Pelakon ni subjektif tau. Dia populariti ni, dia subjektif. Dia ni
Kadang-kadang ada orang buat masuk satu drama pun dia nama dia dah meletup. Tapi kalau katalah awak ambil masa sampai 10 tahun, takkan awak nak harapkan bidang lakonan tu? Ya, yang tu saya tahu. Tapi walaupun saya sikit-sikit pun asalkan orang panggil. Tapi itu memang cita-cita saya lah. Memang saya minat nak jadi pelakon. Kelas pun saya dah. Kelas pun saya masuk kelas Ibu Fauzanawi apa semua. Bagus-bagus. Kami doakan semoga niat murni awak tu insyaAllah. Tapi kalau kata tak berjaya jadi pelakon pun, awak tetap kena cari ibu dan ayah kandung awak. Ya, yeah, memang saya cubalah. Sebab nama pun saya baru dapat dalam bulan, dalam raya ni. Baru saya jumpa nama mak saya. Okey tu. Alhamdulillah lah ada sikit yang saya dapat. Okey, saya pun nak ucapkan terima kasih juga sebab awak antara yang support RTC daripada awal sampai sekarang ni, daripada kita pisang kat rumah masing-masing sampailah kita sambut puasa masing-masing, sampailah kita berhari raya sama-sama. Jadi tak ada apalah yang saya boleh balas, hanya Allah saja boleh balas insyaAllah. Doakan semoga apa yang kita plan ni akan Allah izinkan dan akan Allah pemudahkan. InsyaAllah, amin. Terima kasih. Okay, man. Terima kasih juga Abang Mawi. Tunggu Abang Mawi. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Alright. Bye. Assalamualaikum. Eh, kejap. Apa? Screenshot? Allah, kejap. Okay. Okay, satu, dua. Okay, alright. Okay, bye. Okay. Assalamualaikum. Okay. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alright. Kita tengok Mawi pula. Tengok Man. Kita tak ada mak ayah. Nak cari mak ayah dia. Dia lakon dulu. Jadi lepas dia dikenali. Okay. Maybe lagi senang. Wei. Yeah. How is it? Okay, Lokman, umur 18 tahun. Ni kena hanger juga budak ni sekarang. Kenapa? Encik perhatian, kadang-kadang ketua. Aku pakai earphone kat luar kan. Dalam diorang tengah mengemas, pising tadi. Encik perhatian, kadang-kadang buat macam tu, macam-macam dia buat. Hanger, kejap lagi hanger sampai. Ya tu, dia ikut siapa tu, ikut kau lah. Betul juga. Okay, Lokman. Oh, Lokman tu pelakon. Pelakon baru lah, Aisra. Kau sangkut, sekarang kita sangkut tak kita? Kita tak sangkut kan? Tak, aku dengar okey kau punya. Tak ada lag pun. Yang tadi? Tadi tak ada okey. Aku dengar okey. Kau tadi sangkut? Sangkut-sangkut lah. Tapi clear lah, dengar lah dia takbir tu. Sangkut sikit-sikit lah. Tapi okey lah, boleh dengar lah. Alamak. Tapi tak tahu sekarang sangkut ke tak? Orang kata sangkut tu. Rasanya okey ke? Kau dengar aku. Okey? Okey kan? Lain dia orang ni. Kita okey. Mungkin kadang-kadang korang yang singgit. Jadi sampai sangkut-sangkut. Sebab saya wifi ni. Penuh ni wifi ni. Unify. Okay, Wee. Macam mana tadi? Okay. Kalau takbir tadi, alunan takbir raya tadi. Okay, Lokman tadi eh. Okay, not bad. Not bad. Takbir tadi tu, dari Lokman tadi. Cuma, dia kalau dalam, dalam kita nak menyampaikan sesuatu kan. Sebab kita bertakbir ni, kita nak menyampaikan. Kita nak memberitahu kepada khalayak bahawa Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Jadi semangat itu yang kita nak sebenarnya. Dia mesti mahu ada semangat lah. Allahu Akbar, Allah. Mesti mahu ada semangat lah. Dia bukan boleh, okey je, tak ada masalah untuk orang yang bertakbir yang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Jadi kalau takbir seorang-seorang, okey. Pasal ni challenge kan. Challenge, dia mahu ada semangat sikit lah. Dia panggil, persembahan tu lah. Dia tak confident dengan suara keluar kan. Jangkau kan. Dia tak tahulah. Dia mungkin, tak tahu dia confident tak confident lah.
Cuma aku bukan cakap dia, aku bagi akulah kalau kita dalam challenge ataupun kira-kira pertandingan jugalah ni. Dia mesti mahu bagi semangat tu kan. Sebab Allahu Akbar, Allahu Akbar ni Allah Maha Besar, Allah Maha Besar kan. Tapi macam mana kita nak dapat rasakan Allah Maha Besar tu daripada orang yang melontarkan itu. Ah gitu, sampai tak sampai kan. Faham. Ah, okeylah. So yang lain-lain tu adalah sikit-sikit lah. Dari segi tajwid, sebutan-sebutan tu ada sikit-sikit lah. Tapi tak apa, boleh polish lagi lah. No problem. Umur pun muda lagi, 18 tahun. Lokman. Tahniah Lokman. It's okay. So next. Okay. Siapa ni? The next contestant. Hanif. Saya ada bapa meninggal dunia lama dah hari Sabtu. Okay. Hari Raya. Tak kisah meninggal lagi apa pun. Ada hari Jumaat? Ada dekat tu? Kenapa? Tak tahu. Kenapa mana? Tak, hari tu ada hari Jumaat. Oh, pening pula ni. Okay, tak apa. Kita teruskan. Iklan kita tadi. Tadi iklan. Okay, okay, jom. Kita bersama peserta kedua, weh. Ya. Alright, Lokman sudah. Kita bersama Hanif. Dia macam yang abang cakap. Kalau lain yang dekat bawah hook kat abang tu sangkut, dia akan membawa abang-abang tu sangkut. Cerita dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Okey, Hanif. Line okey, line. Kalau setakat ni saya tengok okey lah. Awak rasa okay, tak okey ke? Tadi sangkut ke dia? Itulah dia. Okey. Awak pakai wifi ke apa ni? Okey. Wifi. Wifi eh? Okey. Awak kenalkan diri dari mana? Umur berapa tahun? Assalamualaikum. Saya Muhammad Hanif. Oh, boleh. Oi, teruk tu line ah. Ya, boleh.